Assalamualaikum guys, selamat datang ke SRTV di mana anda berada sewaktu perlawanan ini dilangsungkan di rumah, di luar, tengok secara phone, tengok dari astro ataupun tengok menggunakan apa-apa uh, cara untuk anda menengok perlawanan ini tapi yang penting kita sudah pasti kita semua berpuas hati dengan keputusan yang telah dimiliki oleh Sabah FC hasil daripada perlawanan pembukaan saingan Liga Super tahun 2000 23 ni tahniah untuk Sabah FC satu kemenangan yang bagi aku uh, boleh cukup dibanggakan lah dan buat masa ni kita sewaktu video ni direkamkan kita berada di tangga pertama dengan kelebihan 4 gol ha itu yang paling penting ok cara kita start permulaan liga ni memang cukup bergaya lah itu aku boleh cakap dan actually di video sebelum ni aku mau cakap satu benda sebenarnya yang benda aku risau tapi aku nak mau jinx benda tu terjadi iaitu kalau kamu ingat sewaktu perlawanan pertama Sabah FC permulaan Liga Super tahun 2022 sewaktu menentang Negeri Sembilan tim yang pertama kali naik ke Liga Super walaupun tim tu adalah tim yang baru tapi kita telah tewas di Stadium Likas lagi tu untuk perlawanan pembukaan Sabah FC bagi tahun lepas lah dan itu adalah perkara yang aku risau dan aku tidak berani sebut lah sewaktu aku buat video ulasan apa, apa segala tu aku takut benda tu jinx ah, ha, itu je lah okay. sorry bukan aku mempercayai tahyul tapi aku risau sialah So, okay guys. Inilah dia keputusan tersebut yang telah dimiliki oleh Sabah FC. Empat gol berbalas kosong. Tekaan aku adalah tiga gol. Hampir menjadi. Tapi sewaktu tiga gol dilakukan uh, pada minit ke-30 berapa tu? Sadil. Lebih kurang gitulah Selepas gol Sadil tu, ada banyak masalah lagi sebenarnya. So aku tengok macam eh macam boleh lagi tambah gol ni. Macam macam mampu ni Sabah FC uh, lakukan gol dan akhirnya terbuktilah pada minit ke-90 lebih di mana Stuart Wilkin telah uh, menembusi sekali lagi gawang PDRM untuk mendapatkan gol keempat Sabah FC. So tekan aku 3-0. So kepada anda yang menekan 4-0 tahniah. Tekan anda lebih hebat daripada tekan aku. Dan sorry again aku tak dapat shout out nama kamu pasal aku sudah beritahu reason dia pada video sebelum ni. Apapun -apa sekali lagi, tahniah untuk tekanan akan tak berjaya menekah dengan tepat. Okay guys, kita berahli dulu. Uh, sebelum aku buat ulasan lebih mendalam, aku ada buat point dia lah di sini. Ya. So sebelum aku buat ulasan lebih mendalam, ini adalah um, starting 11 yang telah diturunkan oleh Sabah FC bagi perlawanan uh, menentang PDRM ni. Di mana pada tekanan asal aku, Telmo akan digandingkan dengan Stuart Wilkin Uh, ternyata tekanan aku tu salah uh, Satu player saja yang lain lah daripada list aku ni Iaitu Pak Tisu Telah dimasukkan untuk menemani Telmo pada perlawanan ni uh, Selaku kapten juga Dan aku nampaklah reason dia kenapa Dan memang terbukti pada perlawanan ni Kenapa Pak Tisu diturunkan pada uh, selaku kesebasan utama Kerana tugasan beliau selaku defensive midfield Amat-amat terserlah dan amat-amat diperlukan kerana dia adalah antara pemain yang telah memotong beberapa pergerakan penting yang telah dilakukan oleh PDRM. Aku sewaktu perlawanan bola tu aku dah membuat beberapa point di sini lah di telefon aku So ini again uh, kalau kamu biasa follow aku punya video Aku cuma akan state the obvious sejak apa benda yang obvious uh, pada perlawanan tu sejak Memang ada banyak lagi benda-benda yang menarik untuk diperbincangkan Selain daripada apa yang aku bakal share dengan kamu ni Tapi again aku cuma state the obvious supaya video ni tak panjang sangat lah Okay aku pun penat juga ni besok kerja ni <laughs> So okay uh, first of all aku nak kena sentuh pasal Jesse Saman terbaru ni lah So, bila kau tengok dari jauh, bila kau tengok dari padang memang nampak garang baju ni. Dia seolah-olah aku sentuh pada video ni, aku sentuh macam seolah-olah baju Manchester United. Oh, ramai yang dah anda suka. Okay. Jadi, <laughs> kenapa kau mesti sebut MU ha? Tiada benda, tiada tim lain yang kau boleh sebut. Okay, okay. apa nafa Kali ini aku mau cakap uh, penampilan Jesse Sabah terbaru ni seolah-olah seperti Bayern Munich. Okay, Bayern Munich pun kita tahu menggunakan Adidas uh, berwarna serba merah juga. So, nampak begitu garang lah. So, itu itu benda yang selain daripada bola lah. So, okay. Dua player yang aku mau sentuh di sini yang bagi aku um, memang telah aku uh, sentuhi pada video sebelum ni betapa hebatnya mereka, apa perlunya kita di kedua pemain ni dalam uh, perlawanan ini adalah uh, Pak Tisu dan juga Telmo Kasenhera. Di mana kalau kita tengok di dalam perlawanan ini Pak Tisu selaku kapten untuk perlawanan ini sehingga sehingga Badru Bakhtiar masuklah baru amben itu ditukarkan. Uh, Pak Tisu memang mempunyai karakter seorang general lah di atas padang. Dia mampu memberi arahan apa semua. Dia juga banyak antara pemain yang bertanggungjawab untuk membantutkan juga serangan-serangan yang dilakukan oleh PDRM dan seterusnya Telmo seperti mana aku katakan sebelum ni dia adalah pemain yang mempunyai vision yang cukup bagus. Beliau tahu bila perlu bola dihantar, beliau tahu bila perlu a uh, tempo permainan di di di, di, di turunkan seketika apabila macam pada satu masa PDRM balik-balik ada mempunyai peluang yang cukup bagus pada peluang ini tapi Kelmo Telmo Kasandihara sesudah mendapat bola dia tahu macam mana untuk memperlahankan rentak tersebut untuk mematikan uh, momentum yang dilakukan oleh PDRM so dua pemain ini macam-macam tadi Pak adalah general dan Telmo adalah perancang yang cukup bagus yang kita lihat di padang tersebut dan seterusnya tidak dilupakan juga untuk Uh, Darren Lock di sini. Walaupun beliau tidak menjaringkan sebarang gol, tapi usaha dan juga uh, contribution yang dilakukan oleh Darren Lock di sini cukup terbukti. Uh, daripada apa yang kita saksikan pada sebelum ni di mana kita tidak mempunyai, kita mempunyai penyerang tapi tidak mampu apa yang benda yang dilakukan oleh Darren Lock. Kita nampak keperluan Darren Lock di padang tu walaupun beliau tidak menjaringkan gol dan beliau juga terlibat dalam salah satu gol yang berjaya dijaringkan oleh Sadil pada azul gol kedua Sadil. Seterusnya guys adalah uh, Riza Ghazali sekali lagi um, walaupun telah aku aku cakap sedikit ada masalah untuk Riza Ghazali tapi sekali lagi Riza Ghazali telah membuktikan bahawa pengalaman beliau cukup bermakna untuk berada dalam kesebelasan utama Sabah FC. Uh, banyak hadangan-hadangan tackle dan juga gerakan untuk membantu bagian serangan juga telah dilakukan oleh Rizal Ghazali yang banyak memberi efek signifikan dan cukup besar untuk Sabah FC dalam perlawanan ini. Dan kalau kita tengok serangan-serangan um, kebanyakan serangan yang dilakukan oleh Sabah FC uh, kebanyak bukan kebanyakanlah semua gol yang telah dilakukan oleh Sabah FC pada perlawanan ini adalah merupakan satu build up yang cukup cantik, memang dirancang teratur teratur dan banyak bermula daripada bahagian sebelah Rizal dan juga Sadi lakukan nampak rise dari sini kerana ini adalah merupakan uh, gandingan yang sudah cukup serasi oleh itu jarang kita nampak gandingan yang dilakukan oleh Jiten dan juga uh, a dan Ting walaupun ada juga beberapa gerakan tapi di lebih lebih nampak lebih lebih tajam sekiranya gerakan tersebut dilakukan daripada kombinasi dua pemain itu Rizal dan juga Sadil yang terbukti telah menjaringkan beberapa gol dan juga mem membuat assist yang cukup bermakna untuk uh, Sabah FC dan aku ingin menyentuh juga sedikit uh, mengenai beberapa pemain baru yang ada kita saksikan permainan mereka dalam perlawanan ni satunya adalah Gilten uh, bagi aku Jilton adalah pemain yang okey kalau ada rating aku boleh letak dia dalam 6.5 ataupun 7 macam tu tapi apa yang aku tengok di sini yang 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 membantutkan sedikit cara permainan Jilton adalah ketinggian beliau banyak sebenarnya uh, menghadang ataupun membantutkan serangan yang sepatutnya boleh dilakukan. Tapi walaupun macam mana pun itu tidak juga mengganggu beliau sebenarnya. Tapi sekiranya beliau punya ketinggian yang ada ada ketinggian yang cukup yang cukup acceptable lah. Sebenarnya banyak lebih banyak gerakan dan juga peluang yang boleh Jilton sendiri lakukan. Tapi aku cukup berpuas hati dengan apa yang Jilton tampilkan. Cuma itu jelah kalau dia tinggi sikit lah mungkin ada banyak perbezaan yang boleh kita nampak. Seterusnya adalah uh, Gabriel merupakan centre uh, center back utama kita Uh, ini adalah first match beliau beraksi untuk di Liga Super. Uh, beraksi dengan bagus, mengawal defend kita dengan cukup bagus. Sekali lagi, ketinggian beliau banyak membantu memotong serangan uh, antara lintang yang dilakukan oleh PDRM. Tetapi, aku rasa dia agak kekok sikit di sini untuk perlawanan ni. Ada juga beberapa kesilapan yang uh, aku nampak beliau lakukan. Uh, aku perasan juga yang dia ni tak berapa laju sebenarnya. <laughs> Finally, aku nampak. Aku nampak dia ni. So, tak berapa laju sebenarnya. So, itu antara benda. Itu laju tu macam aku tak tahu kalau dia boleh buat atau tidak. Tapi yang kekok tu, aku yakin dah diberikan masa lagi lebih Kiranya diberikan masa lagi, beliau akan mampu untuk uh, menghilangkan rasa nervous lah. Kita boleh cakap nervous lah macam tu daripada apa yang aku nampak di perlawanan ni. So, okay guys, itulah dia benda-benda yang penting yang obvious aku share untuk kamu di dalam perawanan ni yang bagi aku uh, uh, patut aku share dan patut kita lihat juga lah. So, sila letakkan pendapat kamu pula di ruang komentar di bawah. Uh, aku juga ingin mendengar, aku juga ingin mendengar pendapat kamu mengenai apa yang telah berlaku di dalam perawanan ni. Tahniah untuk kita, tahniah untuk Sabah FC. Uh, satu persembahannya cukup bagus sekali lagi aku berpuas hati dengan apa yang telah ditampilkan walaupun kita menentang PDRM tapi at least kita telah meletakkan satu statement untuk pesaing-pesaing di Liga Super ni yang kita adalah merupakan satu pasukan yang boleh membuatkan orang seram sejuk ketika sekiranya menentang kita so SMJ untuk kita semua sehingga berjumpa lagi di video yang seterusnya Assalamualaikum